Oke, bawang merah, cemayang, oke, so ini yang udah siap. Oke, ini gak bawang putih, bawang merah nih. Oke, kita ramas-ramas. Oke, hancurkan sikit. Oke, masukkan garam cukup rasa. Oke, sama juga dengan bawang cukup rasa. Kemudian serbuk kunyit untuk terung. Dan okay, so lepas ni kita tunggu untuk goreng dan juga kita akan goreng sekali dengan ikan bilis. Okay, so kita akan goreng dulu terung. Kacau supaya dia tak melekat. Kita goreng sampai garing. Okey, dia dah garing macam ni. Okey, kita angkat. Okay, dan kita teruskan menggoreng yang lain. Okay, sampai habis. Okay, kemudian kita akan goreng bawang pula yang kita dah mayang. Okay, so kita akan goreng sampai garing juga. Okay, sampai dia garing. Okay, dah kekuningan, crispy, kita angkat. Okay, kemudian sini kita akan goreng ikan bilis. Okay, segenggam ikan bilis yang kita dah basuh. Okay, yang ini bilis belah, kita goreng sampai garing. Okey, ikan bilis pun dah masak, tutup api. Okey. So, kita angkat, tekan, boleh campur dengan sekali dengan bawang goreng. Nice. Okey. Okey, so sekarang ni dah siap, tinggal kita nak campur. Okey, yang ni tadi bawang yang kita dah goreng dengan ikan bilis yang dah goreng. Yang ini adalah terung yang kita dah goreng. Kemudian yang ini adalah cili padi. Okey, sambung kita mayang untuk kita nak gaulkan sekali. Boleh guna cili hijau, cili merah, campur sekali tak ada masalah. Okey, cili padi. Okey, kemudian ada lemon. Okey, so kita akan gaulkan either one, sana ke sini, sini ke sana pun tak ada masalah. Okey. Kita akan gaulkan, kita campurkan cili padi. Okey, so cili padi kita dah masukkan, kita perahkan lemon. Okey, kalau tak cukup masam nanti kita boleh tambahlah. Kemudian letak pepper ataupun macam saya letak cili powder. Okey, ambil futong ataupun penyepit.
So kita boleh tawarkan sekali. Yang ini boleh dijadikan salad, boleh makan dengan salad. Ya Allah, ni makan dengan nasi panas-panas, nasi lembik sikit. Sedap ni. Okey, ada orang campurkan dengan belacan yang dah dibakar, dihancurkan dan ditabur, dimasukkan sekali. Ini sedap sangat. Okey, boleh perasakan salt and pepper. Okey, so cukup rasa ikut taste masing-masing. Okey, nak lagi pedas, tambahlah lagi cili padi. Okey.